Ya, assalamualaikum dan murid-murid tahun 1 sempena program tersi tahun 1. Di sini ada sedikit sambungan tentang aktiviti main jual beli. Tadi cikgu dah terangkan iaitu murid menggunakan duit shilling yang ditekap dan digunti mengikut bentuk duit shilling, dan murid bolehlah membuat aktiviti jual beli, beli raba menggunakan shilling tersebut. Jadi yang kedua, murid juga boleh sekali ini menggunakan wang yang dihasilkan, iaitu murid melukis wang RM1, RM2, RM5, RM10 atau RM50 ataupun RM20. Jadi wang yang murid lukis itu murid gunting mengikut bentuk wang tersebut, dan boleh juga murid-murid bermain main jual beli, beli pakaian, beli baju, maksudnya baju-baju pakaian ataupun kotak pensel alat tulis yang ada di kalangan di sekeliling murid lah. Dan murid-murid kalau sebut pakaian mestilah kena minta izin kebenaran bapak lah, nanti ada masalah lain. Jadi kalau nak buat apa aktiviti berkaitan dengan barang-barang yang rumah, mestilah minta izin bapak lah. Kalau dibenarkan tidak ada masalah, dan murid-murid boleh bermain main jual beli menggunakan wang yang dilukis tu dan digunting, ya, wang tu mengikut bentuk wang. Jadi boleh minta bantuan abang yang lebih pandai, tak ada masalah. Janji ada wang yang dilukis dan digunting, begitu ingat duit shilling digunting. Jadi murid-murid boleh guna duit itu untuk aktiviti jual beli pensel, pemadam, pembaris, buku tulis, buku tek dan sebagainya lah. Untuk supaya program ini supaya murid-murid mengenali, mengetahui proses tukaran duit, berapa kalau beli barang ini, berapa bakinya, harga sekian-sekian. Jadi ini amat bagus dan sebagai pengalaman pada murid. Cukup sekadar ini, sekian, terima kasih.